Alamak, alamak, alamak. Sebulan sebelum raya, baru tahu esok puasa. Terlupa niat, aku geli cepat. Wifi lambat. Alamak, masa berlalu begitu cepat. Sedar-sedar malam 24, nak beli tiket dah tak sempat. Nak sewa kereta dah terlambat. Alamak, alamak, alamak. Alamak, raya lagi. Kuih raya tak jadi-jadi. Kelang kabut, ayam ketupat. Rendang dan nak hujung raya. Dah habis rupanya.